Ahli-ahli Parti UMNO dan rakyat Malaysia yang saya hormati sekalian. Saya dua ni menular cerita dan dakwaan kononnya saya telah menipu berhubung dengan isu derma 2.6 bilion daripada almarhum Raja Abdullah. Saya suka mengambil kesempatan ini untuk menjelaskan isu ini kerana isu ini telah dimanipulasi, telah digunakan sepenuhnya sehingga menjadi salah satu daripada faktor yang telah menyumbang kepada kekalahan Barisan Nasional. Ingin saya tegaskan di sini bahawa saya tidak pernah berbohong dengan isu sumbangan dana 2.6 bilion tersebut. Saya mula kenal dengan almarhum King Abdullah sekitar tahun 2009. Perhubungan kami semakin akrab, semakin mesra. Tanda hubungan kami yang semakin erat itu apabila baginda telah menganugerah pada saya sehelai kain kiswah yang besar yang menutup Kaabah, pintu Kaabah, dan selepas itu almarhum telah menganugerahkan pada saya anugerah tertinggi Kerajaan Arab Saudi, iaitu King Abdul Aziz Order of Merit. Anugerah tersebut merupakan anugerah yang sama taraf yang telah diberikan kepada Presiden Obama dan Presiden Putin, dan sebelum itu tak pernah lagi dianugerah kepada mana-mana Perdana Menteri Malaysia. Pada ketika itu, almarhum bercadang untuk membantu saya, di mana baginda bersetuju untuk memberi sumbangan dalam bentuk dana supaya Kerajaan Barisan Nasional kekal memerintah. Di samping itu, sumbangan ataupun bantuan-bantuan lain dalam bentuk kota haji tambahan telah pun diluluskan kepada Malaysia. Sejurus daripada hasrat yang telah dilahirkan oleh Raja Abdullah tersebut, maka baginda telah mengutuskan dua orang putera Arab Saudi dan beberapa pegawainya untuk terus berhubung dengan pejabat saya. Kerana saya berurusan dengan King Abdullah sendiri dan tidak dengan pihak-pihak yang lain. Saya difahamkan bahawa setiap kali dana disalurkan, maka putera-putera berkenaan akan menghantar surat kepada saya dan juga kepada pejabat saya selama penyaluran dana daripada Raja Abdullah, maka surat-surat yang sama telah pun dihantar. Saya juga ingin menyatakan bahawa pada peringkat pertama, dana daripada Raja Abdullah itu datang daripada Kementerian Kewangan Arab Saudi dan juga daripada putera-putera. Begitu juga dengan sumbangan dana 2.6 bilion. Dana tersebut telah dihantar pada saya berserta dengan surat-surat yang telah ditandatangani oleh putera-putera yang sama dengan surat-surat yang sama untuk menjelaskan sumber dana tersebut. Sejurus selepas PRU-13, hampir kesemua dana 2.6 bilion itu telah saya hantar balik kepada pihak yang telah menghantar dana kepada saya. Dalam bahasa Inggeris, maknanya return to sender.
Dan mungkin ada orang yang tanya pada saya mengapa saya membuat keputusan tersebut. Ini adalah kerana untuk mengelak kemungkinan peristiwa 916 berulang kembali. Dengan adanya dana tersebut, maka kita telah mengelak daripada peristiwa 916 berulang dan suasana politik yang stabil telah wujud di dalam negara kita ini. Semua urusan penerimaan dana tersebut dan juga penghantarannya balik adalah dalam pengetahuan Bank Negara Malaysia, bank yang berkenaan dan para pegawai di pejabat saya. Sepanjang urusan dana-dana yang saya telah terima itu, tidak ada sebarang keraguan yang telah dibangkitkan oleh pihak Bank Negara maupun bank yang menerimanya dan para pegawai yang mengendalikan akaun saya. Jadi saya menganggap bahawa semuanya telah mengikut peraturan dan tidak ada sesuatu yang boleh dipertikaikan sebab pihak-pihak tersebut tidak memberi sebarang isyarat ataupun teguran berkenaan dengan sumber dana yang diterima itu. Saya ingin jelaskan bahawa semua dana-dana yang saya telah terima sebelum ini adalah telah digunakan untuk urusan pilihan raya, urusan politik, NGO dan untuk kebajikan rakyat. Saya tidak pernah gunakan dana-dana yang saya terima untuk kemewahan diri sendiri sama sekali. Seperkara yang saya ingin jelaskan di sini adalah berhubung dengan jawapan saya kepada wartawan Al Jazeera yang telah mengemukakan soalan pada saya di mana saya telah menyatakan bahawa saya tidak membuat verifikasi kepada dana yang saya terima. Dalam konteks jawapan saya, saya bermaksud bahawa akaun saya dikendalikan oleh pegawai-pegawai tertentu dan penerimaan dana tersebut tidak menerima sebarang teguran, sebarang isyarat daripada Bank Negara Malaysia maupun daripada bank penerima ataupun pegawai saya. Dan dalam konteks tersebutlah yang saya telah memberi jawapan seperti dalam temu ramah Al Jazeera. Itulah konteks jawapan saya sebab saya tidak memeriksa pihak yang menghantar dana tersebut oleh kerana tidak ada isyarat diberikan ataupun teguran diberikan oleh Bank Negara, bank menerima, yang menerima dan juga para pegawai saya. Malangnya, jawapan saya telah diputar belit oleh pihak yang berkenaan untuk memberi maksud yang berlainan. Seperkara lagi yang perlu diingat bahawa kesemua dana 1NDB adalah dari sumber pinjaman. Tentu sekali, saya tidak akan mencuri wang yang perlu dibayar balik. Apatah lagi, wang tersebut dimasukkan dalam akaun peribadi yang diketahui oleh puluhan para pegawai. Tidak mungkin perkara ini boleh disembunyikan ataupun saya dapat mengelak daripada dikesan oleh pihak yang berkuasa. Bukan senang untuk saya nak jelaskan perkara ini kerana saya telah didakwa di mahkamah. Namun saya yakin dan saya percaya bahawa pihak saya mempunyai butir-butir dan saksi-saksi yang lengkap yang akan memperjelaskan perkara ini apabila sampai pada masanya. Saya telah berkhidmat sekian lama dalam kerajaan untuk rakyat dan saya telah melakukan yang terbaik dan telah memberi khidmat bakti
yang bersungguh-sungguh. Saya yakin dan percaya bahawa apa yang saya cuba huraikan ini akan dapat mencerahkan isu dana yang saya telah terima. Tidak ada sesiapa yang tidak akan tersinggung apabila dilempar dengan pelbagai tuduhan. Saya ingin menyatakan dengan tegas bahawa saya bukan seorang pencuri, perompak maupun seorang penyangak. Mudah-mudahan apabila sampai pada masanya, kebenaran akan muncul dan segala-gala tuduhan dan tuduhan tersebut akan lenyap. Mudah-mudahan juga penjelasan saya ini akan merungkai isu dana 26 bilion ini. Saya berdoa semoga kebenaran akan timbul, akan menyerlah dan insyaAllah saya dapat membersihkan nama saya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.